وداعي وجب الشكر علينا ما دعا لله داعي صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع أنت غوثنا جميعا يا مجمل الطباع صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم أنت شمس أنت بدر أنت نور فوق نوري أنت شمس أنت بدر أنت نور فوق نوري أنت إكثير وغني أنت مصباح الصدور أنت إكثير وغني أنت مصباح الصدور صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم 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 طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داعي صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على
عم الاتباع صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم أنت شمس أنت بدر أنت نور فوق نوري أنت شمس أنت بدر أنت نور فوق نوري أنت إكثير وغني أنت مصباح الصدور أنت إكثير وغني أنت مصباح الصدور صلى الله. Masa-masa dalam datang bulan ini, bahasa Sabah kita datang bulan. Bahasa Sabah kita datang bulan. Artinya perempuan yang masa dalam keadaannya semacam begini, ulama beriktifak dia tidak boleh membaca Al-Quran. Itu ittifaq ulama. Tapi kita dengar dulu, ada juga ulama yang membenarkan keadaan itu. Ada juga ulama yang membenarkan keadaan itu. Tidak semua ulama yang mengharamkan seorang perempuan untuk membaca Al-Quran. Yang mana yang ini berdasarkan ke dalam suratul Waqi'ah ayat 77 sampai ke 79, firman Allah Subhanahu wa taala, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, wa innahu laqur'anun karim fi kitabim maknun la yamassuhu illal mutahharun. Sesungguhnya itu kitab yang tersembunyi, innahu lakitabun maknun, kitab yang tersembunyi makna-maknanya, artinya ijaz, yang tidak boleh disentuh kitab itu melainkan orang-orang yang suci. Ulama berselisih pendapat mengenai perkataan suci di situ. Ada yang mengatakan yang dimaksudkan dengan suci di situ ialah perempuan-perempuan yang tidak yang berada dalam keadaan haid ataupun nifas. Jadi perempuan-perempuan yang berada dalam keadaan semacam begini, mereka tidak boleh membaca Al-Quran di dalam mazhab Syafi'i, Hambali dengan Hanafi. Tapi Maliki membenarkan. Maliki membenarkan. Saya ingat dulu ini sewaktu sewaktu Ustaz ini belajar di peringkat PhD di Maroko, isteri Ustaz belajar di peringkat Master Negeri. Dia kata, dia pernah menceritakan dengan Ustaz. Dia kata, kami di dalam kelas, ada rakan-rakan saya, artinya rakan-rakan saya yang perempuan lah. Ada rakan-rakan saya yang menghafal Al-Quran dan membaca Al-Quran sedangkan mereka tu dalam keadaan haid. Jadi pada waktu itu Ustaz pun tahayur. Adakah Maliki membenarkan? Tapi bila Ustaz cek balik, ya Maliki membenarkan seorang perempuan yang dalam keadaan haid untuk menghafal Al-Quran. Hatta memegang Al-Quran pun dibenarkan, tapi dengan syarat berlapik di dalam mazhab dalam mazhab Maliki. Dengan tujuan untuk belajar. Sekiranya tujuannya untuk belajar ataupun mengajar,
dibenarkan di dalam mazhab Imam Maliki seorang perempuan yang berada dalam keadaan haid untuk menghafal dan membaca Al-Quran. Itu Maliki. Walaupun jumhur ulama tidak mengatakan demikian. Jadi lalu kita pergi kepada persoalan yang utama tadi. Dia mengatakan bahawa zikir pula macam mana? Di dalam pendapat Ahmad Wisam, Syekh Ahmad Wisam, Amin Lajnatul Fatawa Al-Masriyah, setiausaha fatwa kerajaan Mesir, dia mengatakan innal fuqaha ajazu al-zikr hala qiyamil mar'ati asna fatratul haid. Dia katakan para fuqaha membenarkan seorang perempuan yang berada dalam keadaan haid kan untuk berzikir. Berzikir itu subhanallah ka, alhamdulillah ka, wa la ilaha illallah ka, Allahu akbar ka, tidak ada masalah. Kalau perempuan yang berada dalam keadaan haid dibolehkan untuk dia berzikir. Tidak ada larangan. Sebab ini merupakan fatwa daripada kerajaan negara Mesir. Itu merupakan kerajaan fatwa yang membenarkan seorang perempuan untuk melakukan zikir. Tapi dia kata walakin yuhram alaiha as-salat was-sawm wa qiraatul Quran. Tapi perempuan yang berada dalam keadaan haid tadi dilarang untuk dia sembahyang, puasa dan membaca Al-Quran. Itu memang maklumlah kan perkara-perkara sembahyang, puasa dan membaca Al-Quran dilarang bagi seorang perempuan, tapi zikir tidak ada masalah. Cuma kata Ustaz, di dalam mazhab Imam Maliki saya yang membenarkan, tapi dengan tujuan untuk belajar dan mengajar. Maliki membenarkan itu. Dalam mazhab-mazhab yang lain tidak membenarkan. Berkaitan dengan alam jin ini hebat juga dia punya soalan ni. Alam jin sampai dia tanya ini timbalan sampai dia tanya alam jin ini. Alam jin ini memang wujud. Jin manusia ni memang wujud. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Tidak aku ciptakan manusia dan jin itu melainkan untuk menyembah kepada aku, kata Allah Subhanahu wa taala. Artinya jin dan manusia ini memang wujud. Wawdi al-ardi lil-anam. Kami meletakkan di bumi itu anam. Anam di situ mengikut tafsiran para ulama ialah selain daripada manusia dan jin juga makhluk-makhluk yang lain. Jadi maksudnya di bumi ini selain daripada manusia ada juga jin. Bila kita sebutkan ada jin di bumi ini, tentulah ada dorang punya alam. Tapi harus kita ingat bahawa kita ni kejadian kita berbeza dengan jin. Kita dicipta daripada 4 anasir yang utama. Jin itu dicipta daripada api. Walaqad khalaqnal insana min salsalin kal faqar. Wa khalaqal janna min nari min samum. Kami menciptakan manusia itu daripada tanah liat yang hitam, kata Allah Subhanahu wa taala, dan kami mencipta jin itu daripada api. Jadi perbezaan antara kita dengan jin begitu. Itu dinukilkan dalam surah Ar-Rahman perbezaannya. Sekarang bila kita tahu ada jin di atas muka bumi ini, kan bolehkah kita masuk ke alam jin ini? Memang kalau segi kenyataan kehidupan, hakiki kehidupan, kadang-kadang ada orang mengatakan bahawa dia masuk ke alam jin. Dia kata, dia masuk ke alam jin dan dia nampak di alam jin tu macam-macam. Kan? Pernah juga Ustaz ni terbaca cerita yang ada mengatakan masuk ke alam jin tu. Tapi wallahu alam, di dalam hadis ataupun di dalam Al-Quran tidak diceritakan alam jin ini secara terperinci. Tidak ada diceritakan. Nabi SAW pun tidak diceritakan dia ni masuk ke alam jin. Wallahu alam. Tapi ada kita manusia biasa yang termasuk ke alam jin. Dan dia menceritakan keadaan. Mungkin sama ada betul ataupun tidak. Wallahu alam. Sebab jin ini pun di mana tempat tinggal dorang, Nabi SAW ada bersabda, ikhtasama indi al-jinnu al-muslimun wal-jinnu al-musyrikun.
fasa'aluni an askanuhum. Kata Nabi SAW, waktu Nabi SAW duduk, bergaduh. Yang jin Muslim dengan jin kafir. Lalu mereka meminta kepada Nabi SAW ni untuk mereka ni ditempatkan. Artinya, jin Muslim, biar orang Nabi SAW tempatkan diorang di mana-mana pun tak apa. Begitu juga dengan jin kafir. Diorang minta Nabi SAW yang memutuskan benda itu. Lalu kata Nabi SAW, askantu al-muslimin al-jalas wa askantu al-musyrikin al-ghawr. Aku, kata Nabi SAW, mendudukkan jin-jin Muslim ini al-jalas. Apa itu jalas? Mengikut para ulama, Abdullah bin Katsir, dia mengatakan yang dimaksudkan dengan jalas di situ ialah al-qura wal jibal, yaitu kampung-kampung dan bukit-bukit. Jadi artinya jin Islam ini orang tinggal di kampung-kampung dan bukit-bukit. Manakala jin kafir ini al-ghawr. Apa yang dimaksudkan dengan ghawr itu? Ialah makan bainal jibal wal bihar. Tempat di antara bukit, gunung dan lautan. Ini tempat jin kafir. Tempat jin kafir. Jadi artinya di mana kita termasuk tu? Di gunung kah, ataupun di kampung kah, ataupun di di antara tempat lautan dengan gunung ganang. Jadi wallahu alam, kalau mungkin kita kadang-kadang pergi ke gunung, pergi ke bukit dan sebagainya, sama ada kita termasuk ke dalam alam jin Islam ataupun jin kafir. Sebab ada juga jin kafir yang tinggal di gunung ataupun di bukit. Tapi kebanyakan yang tinggal di bukit, di gunung ini adalah jin Islam berdasarkan kepada hadis yang kita baca tadi. Jadi macam mana? Sama ada kita boleh masuk ke alam jin dan tinggal di sana, itu wallahu alam. Ustaz tidak pernah bercakap. Sebab Ustaz tidak pernah mengalaminya itu. Mungkin kalau Ustaz mengalami, mungkin boleh Ustaz cerita. Tapi ini Ustaz tidak mengalami. Benda itu merupakan benda gaib. Itu wallahu alam. Allah SWT yang tahu. Tapi adakah apabila kita masuk ke dalam alam jin, kita boleh selain daripada tinggal di sana, kan, bila kita masuk ke alam jin, macam juga kita ke dunia ini, ada laki-laki, ada perempuan, kan? Dan sudah tentunya laki-laki ini suka kepada perempuan, perempuan ini pula ada terikan kepada laki-laki. Kan itu yang orang kata yang biasa. Yang luar biasa ini lain. Yang luar biasa ini laki-laki suka laki-laki, perempuan suka perempuan. Ini luar biasa. Tapi kebiasaannya laki-laki suka perempuan, perempuan suka laki-laki, kan? Jadi contohnya lah kalau kita termasuk ke dalam alam jin tu, kan? Kalau naluri kita ni sebagai manusia biasa, kita suka kepada perempuan, adakah kita boleh kahwin dengan jin yang perempuan itu? Ulama berselisih pendapat mengenai masalah ini. Yang pertama, mazhab Ahmad bin Hanbal. Dia mengatakan tidak mungkin, haram untuk manusia berkahwin dengan jin, dia kata. Ini Ahmad bin Hanbal pendapat dia. Imam Malik mengatakan makruh. Artinya sesuatu yang dibenci untuk manusia ini kahwin dengan jin. Sebab kata Imam Malik, dia katakan Allah SWT berfirman dalam surah Rum ayat yang ke-21, wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddah warahmah. Antara tanda-tanda kebesaran Allah SWT ni apabila dia menciptakan kita ini pasangan. Supaya kita ini bila kita dengan isteri kita, kita merasa tenang, dapat membina kebahagiaan, keharmonian rumah tangga. Artinya kata Imam Malik di situ, kita ni manusia sama manusia sudah diciptakan dua jenis yang sama jenis ni tapi berlainan jantina. Dibenarkan kita untuk saling berkahwin antara satu sama lain. Tapi yang jin ini dia bukan daripada alam kita, dia daripada api, yang kita ini daripada tanah. Manusia, perempuan dan lelaki itu mungkin berkahwin, tidak ada masalah. Tapi kalau yang manusia dengan jin ini, kata Imam Malik, tidak mungkin, dia kata. Kan? Bagi Imam Syafi'i, dia mengatakan harus, mungkin terjadi, dia kata.
Mungkin terjadi. Kata Imam Syafi'i, mungkin terjadi. Wallahu alam juga. Jadi masing-masing ada dia punya pendapat. Kan, sebab ada juga ulama menukilkan benda itu. Dia kata, minta maaf Ustaz, cakap kasar sikit. Tidak mungkin air mani manusia yang dibuat daripada tanah itu masuk ke dalam api. Dia akan terbakar, hancur, dia kata. Kan, jadi wallahu alam dalam masalah itu. Ustaz pun tak berani cakap. Kalau kita masuk ke alam jin, boleh ke kita kahwin dengan orang? Ini pendapat ulama mengenai masalah itu. Sama ada kita boleh tinggal di alam jin, kan? Kita mau tinggalkan dunia ini, wallahu alam. Tapi kita ni sudah dijadikan sebagai manusia, tinggal di alam kita, alam dunia ini, kan? Kenapa lagi kita mau tinggal di alam orang lain? Sebaik-baik alam ini alam kita. Walaqad khalaqnal insana min ahsani taqwim. Sesungguhnya kami menjadikan manusia ni sebaik-baik kejadian, kata Allah. Artinya kita ni manusia ni orang yang paling baik ciptaannya di atas muka bumi ini. Kita ni dijadikan sebagai sebaik-baik kejadian oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kenapa perlu kita pergi ke alam lain? Yang soalan yang seterusnya berkaitan dengan ya. Oh. Iya. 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 Dia seperti mana yang kita tahu, jin ini pun boleh digunakan untuk menjahati manusia. Jin ini boleh digunakan oleh manusia untuk menjahatkan orang lain ataupun melakukan kejahatan ke atas orang lain. Jadi apakah kita boleh menangkap jin ini? Boleh kita tangkap jin ini sekiranya jahat dan masukkan ke dalam botol dan sebagainya. Teringat Ustaz satu cerita Abu Hurairah. Satu hari mungkin jin masuk ke dalam rumah dia, makanan dia di dapur habis. Dia heran, macam mana aku punya makanan di dapur habis? Tapi benda itu berlaku malam. Okey, Abu Hurairah sediakan makanan lagi. Malam yang kedua, begitu juga terjadi. Habis juga makanannya di dapur. Malam yang ketiga, begitu juga yang terjadi. Habis juga makanannya di dapur. Malam keempat diintainya. Siapa ini yang mengasih besok aku punya makanannya? Kan? Dan Alhamdulillah Abu Hurairah dapat tangkap itu jin. Artinya kalau Abu Hurairah di dalam hadis itu dia dapat tangkap itu jin, artinya jin ini boleh ditangkap. Sekiranya dia jahatlah. Kan? Jadi bila Abu Hurairah tangkap itu jin, dia kata, kau yang mencuri aku punya makanan ini apa semua, kan? Sekarang aku mau bawa kau kepada Nabi SAW supaya kau ni dihukum. Apa kata jin tu? Jin tu kata-kata menggagar. Jangan dia kata, jangan kau bawa aku kepada Nabi SAW. Dia kata, jangan kau bawa aku kepada Nabi SAW. Kata dia, Abu Hurairah, tak, aku mau bawa. Dia kata, tak. Jangan kau bawa aku. Aku boleh ajar kau satu surah, yang mana surah ini dia kata, kalau kau baca, jin tak akan masuk ke rumah kau. Apa surah itu? Siapa mau surah itu? Nanti call Ustaz. Ya Ustaz tidak cerita di sini. Apa surah itu? Kan? Jadi menunjukkan kepada kita bahawa yang kita manusia boleh menangkap jin daripada hadis. Itu merupakan hadis sahih yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari. Yang mana Abu Hurairah mampu menangkap jin, dan jin itu apabila dia tidak ingin dibawa kepada Nabi SAW, dia telah mengajar kepada Abu Hurairah satu surah yang mana bila surah itu dia baca, jin tidak akan masuk ke dalam rumah. Itu ni pengerusnya.
Ya, berkaitan dengan keizinan dan kehendak ataupun irada Allah Subhanahu wa taala ini, kita lihat ayat-ayat dalam contohnya dalam dalam suratul Syura ayat yang ke-51, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. وما كان لبشر أن يكلمه الله إلا وحيا أو من وراء حجاب أو يرسل رسولا فيوحي بإذنه ما يشاء إنه علي حكيم. Di dalam ayat ini ada ayat tadi yang Ustaz bacakan, وما أو يرسل رسولا فيوحي بإذنه ما يشاء, ataupun وما كان لبشر أن يكلمه الله إلا وحيا. Artinya manusia ni tidak akan mampu untuk bercakap, berkomunikasi direct dengan Allah Subhanahu wa taala kecuali melalui wahyu. Seperti mana yang berlaku kepada nabi-nabi kita. Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam pun mendapat wahyu daripada malaikat Jibril dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Wa ma kana li basharin ay yukallimahu Allahu illa wahyan أو يرسل رسولا فيوحي بإذنه ما يشاء. Ataupun Nabi SAW mengutus utusan. Artinya seperti mana yang kita tahu, wahyu datang kepada Nabi SAW ini dalam pelbagai cara. Bukan saja Nabi SAW nampak seperti falaq as-subh, artinya cahaya yang yang mendatangkan wahyu kepada Nabi SAW melalui mimpi. Tapi juga Allah SWT mengutuskan malaikat itu yang merupakan seorang utusan untuk menyampaikan wahyu kepada Nabi SAW. Kesemua ini berlaku kepada Nabi SAW adalah dengan izin Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab itu di dalam ayat yang lain, فَإِنَّهُ نَزَّلَهُ عَلَى قَلْبِكَ بِإِذْنِ. Sesungguhnya ayat Al-Quran yang Allah Subhanahu Wa Taala turunkan kepada engkau itu wahai Muhammad adalah dengan izin Allah. Dengan izin Allah. Artinya sesuatu yang Allah Subhanahu wa taala tidak mengizinkan dia berlaku tidak akan berlaku. Mesti dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Itu izin Allah. Yang kedua, kita bicarakan mengenai irada, kehendak Allah Subhanahu wa taala. Kita akan membaca dalam suratul Yasin itu, idza arada syai'an ay yaqulu lahu kun fayakun. Idza arada syai'an ay yaqulu lahu kun fayakun. Apabila Allah Subhanahu taala hendak menjadikan sesuatu itu, apabila Allah Subhanahu taala hendak menjadikan sesuatu itu, maka cukuplah dia mengatakan kun fayakun. Ini kehendak. Maksudnya kehendak Allah Subhanahu taala, apapun yang ingin dilakukannya di atas muka bumi akan berlaku. Sekiranya dia menginginkan, dan dia menginginkan kita mati, boleh kita mati. Dia menginginkan kita aksiden, boleh kita aksiden. Dia menginginkan kita jatuh longkang, boleh jatuh longkang. Dia mengizinkan kita untuk berbicara, bermundakasih seperti malam ini, boleh jadi juga. Dia mengizinkan kita kahwin dua, boleh juga pengurusi. Kan? Jadi itu artinya kehendak Allah. Artinya Allah SWT sekiranya dia menghendaki sesuatu boleh jadi. Kalaupun kita berusaha untuk mendapatkan sesuatu itu, kan kita mau jadi kaya, kita mau jadi hebat, kita mau jadi pendekar, kita mau bina rumah yang besar. Tapi kalau Allah SWT tidak mengizinkan, tidak akan berlaku. Jadi kesemua itu dengan kehendak Allah. Seperti kata Allah SWT dalam suratul Imran juga, Qulillahumma malikul mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadikil khairu innaka ala kulli syai'in qadir. Yang mana maksudnya di situ Allah SWT memberikan kekuasaan itu kepada siapa yang dikehendakinya. Dia mencabut kekuasaan itu juga daripada siapa yang dikehendakinya. Betul kata Allah SWT? Betul. Kan contohnya pemimpin-pemimpin kita ya, yang saling bersilih ganti. Ustaz rasa mungkin tidak ada pemimpin yang ingin dijatuhkan dan dia ingin berkuasa selama-lamanya. Kan, contohnya lah kan. Tapi kalau Allah SWT tidak mengizinkan, Allah SWT inginkan dia jatuh-jatuh. Kan?
Banyak berlaku di Malaysia sendiri. Tak payahlah Ustaz sebut nama pemimpin nanti. Ustaz kan agam pula kan. Jadi artinya di sini sebagai contoh. Sebagai contoh artinya kalau Allah SWT menghendaki kita di atas, kita di atas. Allah menghendaki kita di bawah, kita akan di bawah. Allah SWT ingin memuliakan kita, kita akan dimuliakan. Allah SWT ingin menghinakan kita, Dia akan hina kita. Sesungguhnya Allah SWT berkuasa ke atas setiap sesuatu. Itu artinya kehendak Allah. Jadi itu perbezaan antara keizinan daripada Allah SWT dan satu daripada kehendak Allah SWT. Jadi saya rasa yang bertanya itu dapat membezakan mana satu yang dimaksudkan dengan izin, mana satu yang dimaksudkan dengan kehendak Allah SWT. Ya, pengurus. Mencabar dia punya soalan ni pengurus ni. Hebat-hebat soalan orang ni. Soalan yang pertama itu saya ingat Ustaz seperti mana yang dibacakan oleh Tuan Haji kita, pengurusi kita berkaitan dengan apabila kita berada di padang pasir, dia kata. Kan kita cuma ada sebutul air. Kemudian air ini kalaulah dibayangkannya kalaulah Nabi SAW ada bersama kita pada waktu itu di padang pasir. Ada ibu kita, ada bapa kita, ada anak kita. Sedangkan air itu cuma sedikit sahaja, dia kata. Kepada siapa yang perlu kita berikan air itu? Kepada Nabi kah, kepada mak kita kah, kepada bapa kita kah, ataupun kepada anak kita? Artinya dia ingin membezakan siapa benda yang patutnya kita utamakan dalam benda itu. Maksudnya macam itu. Maksudnya siapa yang kita utamakan dalam benda ini? Kan? Jadi Ustaz menjawab soalan ini melalui hadis-hadis Nabi SAW. Yang pertama, ini merupakan hadis sahih juga dalam Bukhari. Dia kata Nabi SAW, La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min walidihi wa waladihi wa nasi ajma'in. Kata Nabi SAW, tidak beriman seorang kamu itu, melainkan aku ini, kamu cintai lebih daripada kedua orang tua kamu, lebih daripada anak kamu, dan lebih daripada seluruh manusia di atas muka bumi ini. Ini hadis Nabi ini, Sahih Bukhari. Nabi SAW tidak akan beriman kamu. Jadi artinya dalam hadis ini, kita kena utamakan Nabi. Kalau tidak, kita dianggap tidak beriman. Walaupun mama, bapa kita ada. Walaupun mama, bapa kita hidup, tapi kita kena mengutamakan Nabi SAW. Sebab kata Nabi SAW, kamu tidak beriman, melainkan cinta kamu itu kepada aku melebihi cinta kamu itu kepada kedua orang tua kamu. Masya Allah. Menunjukkan kepada kita, Nabi kita kena utamakan. Okey, lepas daripada Nabi, siapa dia? Di dalam satu hadis, seorang sahabat ada bertanya kepada Nabi SAW.
Ya Rasulullah, man ahaqqun nasi bi husni sahabati? Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ummuka. Dia pun bertanya lagi, summa man? Qal ummuka, kata Nabi. Summa man? Qala ummuka. Qal summa man? Summa abuka. Seorang sahabat ini bertanya, wahai Rasulullah, siapa yang aku patut utamakan di dalam kehidupan ini? Orang yang sepatutnya aku kena utamakan di dalam kehidupan aku ini, siapa dia? Kata Nabi SAW, ibu kau. Ibu kau, kata Nabi SAW. Kemudian siapa? Kemudian kata Rasulullah, ibu kau. Ditanya lagi sahabat yang kali ketiga. Kemudian siapa Rasulullah? Kata Rasulullah, ibu kau. Artinya 3 kali sahabat ini tanya, siapa. Nabi SAW jawab, ibu. Artinya ibu kena utama di dalam kehidupan kita. Dan tak kira kita seorang laki-laki ataupun kita seorang perempuan, ibu kena utamakan. Kenapa? Sebab ibu yang mengandung kita. Mengandung kita 9 bulan itu berat itu. Kan bukannya senang mengandungkan itu. Kemudian pula melahirkan kita. Melahirkan pun bukannya senang. Kalau mau rasa-rasa laki-laki ini boleh cuba. Kan? Jadi bukannya senang untuk melahirkan itu. Kemudian sudahlah melahirkan, menyusukan lagi. Berapa peringkat siksanya seorang ibu tu? Kan? Melahirkan kita. Kan? Daripada mengandung, kemudian melahirkan, kemudian menyusukan. Kan? Sudah besar pula disayang, dibagi makan dan sebagainya. Kan? Sampai dia tidur pun tak senang. Sampai kita pula besar, melawan pula kita sama ibu kita. Ini sesuatu yang tidak patut dilakukan. Derhaka kepada ibu ni sesuatu yang tidak patut dilakukan. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iya wa bil walidaini ihsana. Kata Nabi kata Allah Subhanahu wa taala memutuskan agar kamu tidak menyembah melainkan Allah, dan kepada kedua orang tua haruslah kamu melakukan kebaikan. Kemudian apabila sahabat tadi bertanya kali keempat, siapa? Baru Nabi sallallahu alaihi wasallam jawab, ayah kau. Menunjukkan kepada kita perkara utama yang harus kita utamakan dalam kehidupan Nabi. Yang kedua, selepas Nabi barulah turun kepada ibu. Selepas ibu barulah turun kepada bapa. Dan selepas itu barulah anak. Membuktikan kepada kita kebesaran, kemuliaan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebab Nabi lah yang akan memberikan syafaat kepada dulu diisap. Yang waktu itu matahari sejengkal di atas kepala. Kita pula yang dicepatkan. Yang umat kemudian itu belakang. Kamu out belakang. Kami ada Nabi kami depan, kami dulu kan. Jadi seolah-olah macam potong kiu pula ni. Ketua kampung kan. Ketua kampung. Ini jadi artinya di sini Nabi sallallahu alaihi wasallam harus kita utamakan. Jadi dalam keadaan begitu ada air, berikan kepada Nabi. Tapi Nabi sallallahu alaihi wasallam kita harus tahu, Nabi sallallahu alaihi wasallam sayangkan dia punya umat. Tidak mungkin Nabi sallallahu alaihi wasallam meminum air itu sampai habis. Nabi SAW ketika para sahabat berada di dalam satu peperangan dan diorang tidak ada air untuk diambil untuk air sembahyang, kan? Para sahabat bersama Nabi SAW dalam satu perjalanan dan diorang tidak ada air yang cukup untuk diambil wudu, kan? Nabi SAW minta air tadi itu dimasukkan ke dalam bekas WA. Nabi SAW masukkan tangannya di dalam air itu. Bila Nabi SAW masukkan tangannya di air itu, para sahabat nampak air keluar daripada jemari-jemari Nabi SAW. Masya Allah. Hebatnya mukjizat Nabi. Para sahabat kemudiannya ambil wudu daripada air itu dan kemudian minum.
Kalaulah Nabi SAW mungkin mengutamakan dia punya diri sendiri, kan, tapi tidak mungkin berlaku, kan, mungkin kita ni tidak akan mendapat ataupun mendapat petunjuk hidayah daripada Nabi SAW. Tapi Nabi SAW mengutamakan umatnya. Kan Nabi SAW ditawarkan berbagai pangkat, ditawarkan perempuannya cantik, ditawarkan jadi raja dan sebagainya. Ketika Nabi SAW mula-mula berdakwah di kota Mekah, ya ibnu akhi, maza turid? In kunta turidu bima ji'ta bihi min hadzal amr malan jama'na laka min amwalina hatta takunu aksarana malan. Wahai Utsbah bin Rabi'ah, bila dia datang kepada Nabi SAW, dia diutuskan oleh orang Quraisy untuk bermesyuarat dengan Nabi SAW. Wahai anak saudaraku, kata Utsbah bin Rabi'ah, apa yang kau inginkan dengan apa yang kau bawa ini? Kau inginkan harta? Kalau kau inginkan harta, kami boleh himpunkan harta kami semua, dikasih sama kau, supaya kau orang yang paling banyak hartanya. Wa in kunta turidu syarafan sawatnaka alaina wala naqta'a amran dunaka. Sekiranya kau inginkan kemuliaan, kan, kami akan angkat kau jadi pemimpin kami, sehingga kami tidak memutuskan suatu perkara itu melainkan kau hadir. Kata orang-orang Quraisy, wa in kunta turidu bihi malakan malaknaka alaina. Kalau kau ingin jadi raja di kalangan kami, kami bagi kau jadi raja. Kaulah raja kami. Wa in kana hadha alladhi ya'tika ru'yan la tastati'u raddahu an nafsika talabna laka at-tib wa badalna fihi amwalana hatta nubri'uka min. Sekiranya kau ingin, kiranya satu yang datang kepada kau ini macam ini, satu yang merasuk kau ni, kan, kau tak dapat menghindari daripada apa yang dirasukkan kepada kau ni, syaitan, iblis dan sebagainya, kami akan panggil semua pakar-pakar doktor untuk ubat kau. Biar kami curahkan kami punya duit, tak apa, sehingga kau baik, kata orang. Apa kata Nabi SAW? Ya Abul Walid, akad faragta? Wahai Utsbah bin Rabi'ah, kau sudah habis kah? Sudah habis kau ni? Katanya, lalu Nabi SAW membacakan ayat dalam suratul Fussilat. Hamim tanzilum minar rahmanir rahim, kitabun fussilat ayatuhu basyiran wa nadhira. Itu yang Nabi SAW bacakan. Ayat dalam suratul Fussilat. Inilah kitab, kata Nabi SAW, yang di dalamnya diterangkan kesemuanya. Kalaulah Nabi SAW gila pangkat, gila kekayaan, gila harta, gila perempuan, kan, sudah tentu Nabi SAW menerima benda itu, Pak. Kan? Dan pastinya bila Nabi SAW terima benda itu, Islam tidak akan sampai kepada kita pada hari ini. Kita akan hidup di dalam kegelapan dan cahaya yang suram. Tidak ada Islam pada kita pada hari ini. Kalaulah Nabi SAW gila harta itu, tapi Nabi SAW mementingkan umatnya, dia tolak semua itu. Ustaz rasa kalau kita, kan, Mat, besok kau naik jadi tuwaiti, melompat terus. Melompat terus. Kan, jangan tuwaiti, kau naik jadi CM besok, melompat juga. Kan, jangan tuwaiti, jadi CM pun sudah melompat. Kan? Tapi Nabi SAW tidak. Nabi SAW sanggup meninggalkan apa yang ditawarkan oleh orang-orang Quraisy. Walau wada'u asy-syamsa ala yamini wal qamara ala yasari ala an atruka hadzal amr wallahi ma taraktuhu hatta yudhhirallahu aw ahlaka ma'ahu. Kata Nabi SAW, walaupun orang-orang Quraisy itu meletakkan matahari sebelah kananku, bulan di sebelah kiriku, untuk aku meninggalkan dakwah Islam ini, nescaya aku tidak akan meninggalkannya. Sama ada Allah SWT memberikan kejayaan kepada dakwah ini, ataupun aku mati bersama-samanya. Masya Allah. Kehebatan Nabi SAW. Jadi, walaupun air tadi kan diberikan kepada Nabi SAW, mungkin Nabi SAW mungkin celup sikit saja. Yang lain tu minumlah kamu. Kalaulah di tangannya sendiri pun boleh keluar air, macam mana?